berkata, seluruh alam menyaksikan kesyahduan. Bagai tersentuh rasa percaya, jika terdengarkan. Ini pesan tiga, okey? Haa, kepada Nurul Hana, pulang Forest Game. Saya belajar di UiTM Puncak Perdana Diploma Gender. Ting ting tong ting, tarap ting tak ting tong ting. Senyuman manis penyejuk jiwa hamba. Hai, nama ibu Alfia sayang. Okay, try ya. Nama saya Amir. Saya suka nyanyi lagu Siti. Dah dengar tak? Ting ting tong ting, tarap ting tak ting tong ting. Cute. Macam ni cute ke? Sekebun cinta nan berbunga. Kejap. Terpelir. Tidak. Saya study UiTM Puncak Perdana. Duhai ayah bunda, ampunkan anak tak kerana tak dapat beraya bersama. Biar dikenang budi kasih dan sayang. Oh biar, biarkan cinta tak bermana. Selamat pengantin baru, selamat berbahagia. Tom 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 tom. Abang K, kenapa buat macam ni? Siti tak suka tau. Cupik nanti. Tidak. Ku percaya kemanapun kau berjalan, suara cinta menuntut. Besar kesilapanku, besar lagi kesilapanmu. Hampa yang kau rasakan, hampa lagi ke sayang. Hati ini makin sayang. Ting ting tong ting, tara ting tak ting tong ting. Senyuman manis penyucuk jiwa hamba, semanis-manisnya tak pula. Rupa nan elok penghibur ayah bunda, indah kurnia Maha Esa. Sayang disayangi, timang ditimang, Allahai manjaku seorang.